Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman memberi bayangan program pembangunan bola sepak negara NFDP yang bernaung di bawah Kementerian Belia dan Sukan KBS akan terus dikekalkan. Berikutan terdapat beberapa pihak yang menunjukkan minat untuk menaja program tersebut. Saya dah jumpa beberapa yang agak minat untuk membantu. Cuma saya harap that's how we can move forward lah. Kerana NFDP memang program baik, rangkaiannya baik. Cuma perlu diperkemaskan. Beliau menegaskan pada tahun 2014, NFDP telah dijanjikan RM20 juta setahun dan 80% gaji pengarah Akademi Mokhtar Dahari, Lim Tiong Kim, dibayar oleh penaja. Tapi sejak 2 tahun yang lepas, sponsor tersebut tarik diri dan kali ini ia dibiayai penuh oleh pihak MSN. Tambah beliau lagi adalah tidak adil bagi Majlis Sukan Negara MSN memperuntukkan jumlah kewangan yang besar kepada NFDP kerana MSN juga bertanggungjawab menyalurkan peruntukan kepada sukan yang lain. Program NFDP mendapat perhatian serius apabila pasukan bawah 16 tahun kendalian Lim Tiong Kim gagal layak ke Piala Dunia 2019 bawah 17 tahun selepas tersingkir awal daripada kejohanan AFC bawah 16 tahun. Syed Saddiq dijadual bertemu Lim Tiong Kim dalam masa terdekat bagi membincangkan kedudukan beliau selaku pengarah program NFDP dalam masa terdekat.